Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengumumkan semua pengangkutan awam kendalian BPKL akan ditawarkan secara percuma selama sebulan mulai 16 Jun. Perdana Menteri berkata pemberian perkhidmatan percuma transit aliran masa MRT, transit aliran ringan LRT, bas rapid transit BRT serta bas rapid KL itu dibuat sempena pembukaan rasmi MRT laluan Putrajaya Fasa 1. Beliau berharap keluarga Malaysia mengambil kesempatan mencuba perkhidmatan pengangkutan awam itu dan meletakkan kenderaan masing-masing di Park and Ride dan hashtag Jom Naik MRT. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan pelancaran MRT laluan Putrajaya Fasa 1 penghubung keluarga Malaysia serta aplikasi PULSE pada 16 Jun. Dan kerajaan akan memberikan tambang percuma selama sebulan kepada MRT untuk semua di bawah kendalian Rapid KL iaitu MRT, LRT, BRT, monorail serta bas Rapid KL bermula hari ini. Selama sebulan kita berikan percuma dan tanggungan subsidi ini akan ditanggung. Kerajaan akan subsidi, akan memberikan subsidi dan tanggungan sebanyak RM140 juta untuk membolehkan penumpang mendapat tambang percuma. Ya. Dan selain daripada itu, selain daripada Rapid KL ini, KTM, kereta api terang Melayu, KTM, iaitu komuter Lembah Kelang. Di komuter Lembah Kelang juga akan mendapat tambang percuma selama satu bulan. Jadi selain daripada pengangkutan awam di bawah Rapid KL, di bawah KTM, kereta api tanah Melayu, iaitu komuter Lembah Kelang akan juga mendapat tambang percuma bermula hari ini juga dan subsidi yang akan dikeluarkan, yang akan diberikan adalah sebanyak RM15 juta. Diam boleh tak? Sekali lagi.